嗨，你要点什么？我想要芝士有芝士体，芝士有气势，芝士和气势都有的 KFC Cheesy Twister。好，那你要不要也尝试辣椒辣酸甘酸，辣椒比酸甘辣，酸甘比辣椒酸的 KFC Hot and Zesty Twister？ 哼，原来 Twister 有两种口味。没错，两款全新 KFC Cheesy Twister 及 KFC Hot and Zesty Twister， 金耳鸡肉片配搭新鲜蔬菜以及酱汁，夹在托恰薄饼里，两大绝霸口味的 KFC Twister， 每份只从60-50起。KFC。இது எப்படி இருக்கல யாரையும் மாட்டி விடணுமா? ரொம்ப ஈஸி. நான் raaga.thr.fm அகப்பக்கத்துக்கு வாங்க, விவரங்களை கொடுங்க, கதையை கொடுங்க, அதுக்கு பிறகு நாங்க டைரக்ட் பண்ணி எடிட் பண்ணி உங்களுக்காக கொடுக்கறோம். நம்ம சிங்கர் சந்தேஷ் வந்தாரு ஸ்டுடியோக்கு, பத்திரிக்கை கொடுத்தாரு. ஐ அப்படியே உங்க வைஃப மாட்டி விடலாமா அப்படின்னு கேட்டிருந்தோம். சோ அவர் வந்து அஸ்ட்ரோக்கு வந்தாரு, டிவிய உடைச்சிட்டாரு அப்படின்னு சொல்லிட்டு அவங்க வருங்கால வைஃப கலாய்ச்சிட்டோம். என்னதான் ஆச்சு அப்படின்றது இப்ப கேட்கலாம். சந்தேஷ் கதை ஊருக்கு வருது. இது ராகா. Apa-apalah tengah cerita ni, okay. Dia ni, dia telah memecahkan kita punya TV, plasma TV di sini. Okay. So sekarang ni dia kena ganti. So dia cakap yang kita panggil you, suruh kita cerita sama you. You boleh datang Astro sekarang? Sekarang? Hmm. Tak boleh lah, saya dekat sampai kerja lah. Oh, ini kita nak urgent ni sebab dia tak ada duit. Dia nak cakap dengan you. Dia suruh kami berbincang dengan you. Sekarang ni kalau dia tak settle, dia ni tak boleh balik. Kita akan pertahankan dia kat sini. Okay, tak apa, tak apa. Kita tengah cerita ni, nanti saya bagi you peluang. Nanti saya bagi you peluang, okay. Jadi bagaimana Cik Rajesh boleh datang sini? Hello? Dia tak boleh datang dekat tempat kerja. Ini tahulah, saya tengah bincang ni. Ini sekejap ni. So, you kena datang sini secepat mungkin. Bawa RM3,000 ya. Saya dekat tempat kerja. Saya tak boleh cakap dekat sekarang. Okay, tak apa. You cakap dengan dia. Rajesh, ilah. Anggap bateri kekudukan dah lah. Menengke, ada TV orang jadi si LCD. TV ada payment kekudukan. Nah, sonna ilah, kasi ilah. Adi, nah, wadikilah. Nah, adi, erkin anggap lusa dah arnji. Kadu dorkma, kambi edici kila orang jadi. Sonna kaya kematikan. Sunday. Ada dua saja pilihan. Sama ada hantar dia pergi balai ataupun you bayar RM3,000 tu saja. Mana saya pergi cari dekat mana you? Jangan nangis, nanti perempuan tu menangis lah. Okay, rumah dia ada TV. Saya tak setengah je bang ini. Rumah ada TV? Ada bang. Ada macam ni punya TV? Ada, tapi kecil sikit lah. Berapa besar? Tak boleh lah, tak boleh masuk. Tak boleh lah. Yang ni ada TV. Girlfriend you ada TV tak? You tanya dia. Mungkin dia punya tempat ada TV. Ganti bandar tiga dah. Number TV kekerang. Number kita ada macam LED TV rekah kekerang. Puri bang, ada TV kurter lama. TV mana tu? Hey, minta lah dia. Ada number itu lalu dah. Mama ni, ama usir pergi pone. Unik ama dah usir. Tapi betul na usir ama. Tapi betul ni tu kikai kikai dah. Apa tu Astro? Itu TV apa? Brand Astro? Brand apa? Rajesh? Hello? Macam mana sekarang? Saya nak datang ambil TV ya? You tanya dia alamat, kita pergi straight lah. Tapi dia kena duduk sini ya. Hello? You ambil taxi, bawa TV tu ke sini. Hello? You boleh bagi telefon dekat dia tak? I nak cakap dekat dia. Dia menangis lah. Janganlah macam tu. Dia kan cakap tak, dia tak percayakan. Oh, sekarang you lebih sekarang, okay. Saya pun banyak susah lah bang sekarang. Lu susah selama kahwin apa? Senang lah ni. Sudah banyak belanja lah bang. Belanja. Cakap sajalah. TV lah. Abang, sekejap lah. You cakap you artis lah. Nuih nangis sikit.
சம்பாய்க்கலாம் சலாம் இனி சேத்தாவோ லகு தமிழ சிலப்பா நாள நீயும் கல்யாணம் பண்ணா கோவிந்தா கோவிந்தா சிலாப் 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 கவின் சிலாப் கவின் அஜய் சிலாப் கவின் கவன் சைனா சக்கரு ஓகே ஓகே சிலாப்பா நாள நீயும் கல்யாணம் பண்ணா கோவிந்தா கோவிந்தா அஜய் அது உதயாவும் ஆனந்தாவும் தான் ரஜினி வேற யாரும் இல்ல என்னமா இப்படி அவசரப்படுறியம்மா ஏமா பேச்ச கேட்க மாட்டேமா டிவி இருக்கா வீட்டுல நல்லா வந்துருவோம் இது எப்படி இருக்கு யாரையும் மாட்டி விடணுமா ரொம்ப ஈஸினா ராகா .thr.fm அகப்பக்கத்துக்கு வாங்க விவரங்களை கொடுங்க கதையை கொடுங்க அதுக்கு பிறகு நாங்க டைரக்ட் பண்ணி எடிட் பண்ணி உங்களுக்காக கொடுக்கறோம் நம்ம சிங்கர் சந்தேஷ் வந்தாரு ஸ்டுடியோக்கு பத்திரிக்கை கொடுத்தாரு ஐ அப்படியே உங்க வைஃப மாட்டி விடலாமா அப்படின்னு கேட்டிருந்தோம் சோ அவர் வந்து அஸ்ட்ரோக்கு வந்தாரு டிவியை உடைச்சிட்டாரு அப்படின்னு சொல்லிட்டு அவங்க வருங்கால வைஃப கலாய்ச்சிட்டோம் என்னதான் ஆச்சு அப்படின்றது இப்ப கேட்கலாம் சந்தேஷ் கதை ஊருக்கு வருது இது ராகா அனிச்சே ராஜேஸ்வரி Sorry, not true. Are you boleh datang Astro sekarang? Sekarang? Tak boleh lah, saya ada tempat kerja lah. Oh, ini kita nak urgent ni sebab dia tak ada duit. Dia nak cakap dengan you. Dia suruh kami berbincang dengan you. Sekarang ni kalau dia tak settle, dia ni tak boleh balik. Kita akan pertahankan dia kat sini. Okay, tak apa. Kita tengah cerita ni, nanti saya bagi you peluang. Nanti saya bagi you peluang, okay. Jadi bagaimana Cik Rajesh boleh datang sini? Hello. Dia tak boleh datang dekat tempat kerja. Ini tahulah saya tengah bincang ni. Ini sekejap ni. So you kena datang sini secepat mungkin bawa RM3,000 ya. Saya dekat tempat kerja. Saya tak boleh cakap dekat sekarang. Okay. Tak apa. You cakap dengan dia. Ajay. Illa. Anggap patrik kudukan dah lah. Anggap mana ke orang TV orang jadi je. LCD. TV orang payment kaitir dekang. Nah, soalnya Allah kas illa na. Adi na orang ikila. Nah, adi air kena anggap lusa dah orang jadi. Kadu dorong muda kambi edi cikil orang jadi. Soalnya kaya kemati kira nengah. சண்டைக்கு வரானுங்க என்ன செய்யறது தெரியலப்ப இல்ல நான் பிரச்சனை என் மேல சலா இல்ல தெரியுமா சொல்றேன் சண்முகம் சந்தேஷ் TV. Ada macam ni punya TV. Tapi kecil sikit lah. Berapa besar? Boleh lah, tak boleh masuk. Boleh lah. Yang ni ada TV. Girlfriend, you ada TV tak? You tanya dia. Mungkin dia punya tempat ada TV. Ganti bandar dia. Ada nombor TV ke kerana. Nombor kita ada mari LED TV reka ke kerana. Boleh ma, anda TV kurter lah ma. TV mana itu? Minta lah dia. Ada nombor villa lah. Mama ni, ama usir pota pon ya. Unik ama dah usir. Tapi tak nak usir ma. Tapi tak nak usir.
Apa tu Astro masa itu TV apa brand Astro? Brand apa? Rajesh. Hello. Eh macam mana sekarang? Ha? Saya nak datang ambil TV ya. Ah, you tanya dia alamat kita pergi screen lah. Ha. Tapi dia kena duduk sini ya. Ah ya. Yeah. Hello. You ambil taxi bawa TV tu ke sini. Hello. Hello, you boleh bagi telefon dekat dia tak? I nak cakap dekat dia. Dia menangis lah. Janganlah macam tu. Dia kan cakap tadi tak percayakan. Oh, sekarang you lebih sekarang. Okay. Saya pun banyak susah lah bang sekarang. Lu susah selama kahwin apa? Senang lah ni. Sudah banyak belanja lah bang. Belanja. Cakap saja lah eh. TV lah. Ha. Abang, kejap lah. Eh, you cakap you artis lah. Lu yang nyanyi sikit. Boleh bang. Nyanyi. Lah, sampaikanlah salam. Ini saya tahu, lagu Tamil lah. Sila pana alani yang kalian pernah. Govinda. Okay, not bad lah. Hey, itu apa silap? Silap kahwin bang. Silap kahwin. Oh. Ajay. Hello. Dia cakap silap kahwin lah. Ini kawan saya nak cakap dengan you. Okay. Ajay. Ya, berdua. Silap pana alani yang kalian pernah. Govinda. Raji. அது உதயாவும் ஆனந்தாவும் தான் ரஜினி வேற யாரும் இல்ல. என்னம்மா இப்படி அவசரப்படுறியம்மா? ஏமா பேச்ச கேட்க மாட்டேமா.